KPM. Mungkin guna yang ni kot. Eh, macam tak boleh je. Yang ni dah. Eh, ke macam ini? Ke nak letak macam ni? Alamak, macam mana ni? Alamak, Sean. Maafkan saya, Sean. Lambat sikit masuk kelas, Sean. Hai, cikgu. Kenapa, Sean? Macam ada masalah, Sean? Itulah, cikgu. Saya nak masuk pertandingan reka bentuk. Okey. Tapi saya cuba nak buat reka bentuk untuk lampu tidur saya. Okay. Tapi lah, dah pening lah. Tak tahu macam mana, cikgu. Tangan dah dekat dah, cikgu. Kita tak boleh terus buat reka ni, Sean. Awak kena belajar apakah kriteria reka bentuk yang baik sebelum kita buat satu rekaan, Sean. Kriteria reka bentuk? Kena tahu kriteria dia. Apa tu, cikgu? Tak apa. Kita tengok lepas ni macam mana. Okey, cikgu. Jom. Sejahtera, anda sedang menonton slot Mendengar Rendah di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku host anda. Dan sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Seperti memakai pelitup muka apabila keluar daripada rumah, cuci tangan dengan air dan sabun, gunalah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman untuk memastikan tangan anda sentiasa bersih. Dan juga selain pada itu, apabila anda berada di tempat orang ramai, pastikan jarak di antara satu sama lain mesti dijaga, tidak kurang daripada 1 meter. Dan untuk hari ini kita akan belajar mata pelajaran reka bentuk dan teknologi bersama dengan cikgu kita pada ini, iaitu Cikgu Nur Salehan. Hai cikgu. Hai Sean. Sihat cikgu? Sihat. Okey, baik cikgu, sebelum kita teruskan mungkin cikgu pun boleh amalkan SOP ya cikgu. Silakan. Okey, okay, dan seperti mana yang anda semua di rumah yang nampak kan? Saya dengan cikgu memang memakai pelitup muka. Jarak memang dijaga dah lebih daripada 5 meter saya rasa, cikgu. Betul, Sean. Okey, baik cikgu. Dan sebelum kita teruskan, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada mereka yang menonton di rumah. Baiklah, salam sejahtera pula murid-murid. Nama saya Cikgu Nur Salehan bin Zahriman. Saya dari SMK Durian Tunggal Melaka dan mengajar subjek reka bentuk dan teknologi. Okey, baiklah cikgu. Dan sebenarnya saya nak tanya kan, macam tadi saya tanya cikgu, apa itu prinsip dan apa sebenarnya yang kita akan belajar ini, cikgu? Okey. Hari ini kita akan mempelajari 3 benda, iaitu satu, kita akan buat perbandingan antara prinsip dan juga elemen pada sesuatu reka bentuk. Okey, baik. Yang kedua, kita akan mempelajari apakah kriteria reka bentuk yang baik. Okey. Dan yang ketiga, kita akan cuba buat satu objek melalui objek asas yang akan saya terangkan nanti, Sean. Memang macam banyak kita akan belajar ni, Igo. Seronok ni, Sean. Memang seronok, Igo. Tapi yang cikgu sebutkan tadi, apa tu kriteria, apa tu elemen, apa tu prinsip, apa sebenarnya benda tu? Kalau anda nak tahu, jangan ke mana-mana, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke slot Mendengar Rendah di Direct TV KPM. KPM.
Kembali semula menonton slot menengah rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Siwen dan juga Cikgu Noh Salehan ya. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu reka bentuk dan teknologi. Baiklah Cikgu, sebenarnya saya nak mulakan pembelajaran kita Cikgu dengan menanya Cikgu, bagaimana kita nak buat reka bentuk lampu tidur saya tu nak bagi dia yang apa ni reka bentuk yang baik Cikgu. Apa yang kita perlukan? Sini Sean, kita kena perkenalan dulu. Ya. Sebelum kita buat benda tu, kita kena perkenalan dengan dia. Ah, okey, baik. Jadi kita kena tahu apakah kriteria-kriteria yang ada pada rekaan yang kita nak buat tu. Okey, baik tu. Okay, sekarang ni saya terangkan. Ya. Apakah kriteria reka bentuk yang baik? Oh, okey. Ya. Okay, tengok yang pertama tu. Yang pertama, kriteria reka bentuk yang baik, dia mesti ada kecenderungan inovasi. Kecenderungan inovasi ni maksud produk itu ditambah baik. Ya. Supaya produk itu menjadi lebih unik. Okey. Cikgu, yang ni gambar ni dia okey, saya nampak Cikgu macam sangat ada banyak inovasi lah sebab dia saya pernah nampak ni kalau saya nak pergi dekat apa ni kalau nak beli dalam talian kan, dia ada bakul yang boleh biasanya kita beli bakul tu macam bakul biasa kan, tapi dia ada inovasi dari segi dia punya bentuk tu boleh dilipat. Boleh di apa ni dipanjangkan tu semua. Betul Syok. Itu maksud dia penambahbaikan. Apa kelemahan, kekurangan kita boleh buat penambahbaikan. Ya. Okey, supaya produk tu jadi lebih baik, lebih unik dan berdaya saing. Yang kedua ialah kreativiti. Ya. Produk tu mestilah kita buat dalam prinsip yang kreatif. Kreatif ni maksudnya produk tu benda yang baru. Benda baru. Idea baru. So kita akan pastikan produk tu dia punya fungsi dia lebih pelbagai dan pengguna lebih suka dengan fungsi yang baru kita buat tu. Okey, baik, baik. Yang ketiga ialah keaslian reka bentuk. Maksudnya kalau Sean nak buat lampu tidur tu mesti reka bentuk dia asli. Tak nak tiru orang lain. Yalah betul. Dan dia mesti simbolik. Maksud dia dia ada identiti. Rekaan tu kalau orang tengok, ini mesti Sean yang buat. Faham. Ya, macam orang nampak tu, okey, macam ni kan. Kotak ni sebab saya ada reka bentuk saya tersendiri tu, orang akan tahulah ini ini saya yang buat. Trademark dia, identiti. Okey, baik. Okey. Seterusnya, yang keempat ialah kekuatan kualiti dan keboleh pasaran. Bermaksud barang kita buat tu, produk kita buat tu mestilah tahan. Okey. Dia tidak mudah rosak. Yalah kan. Supaya pengguna boleh terima. Dan kalau dia cepat rosak pun nanti susah pula kita kan. Kita betul. Macam dia guna sekali lepas tu dia rosak. Orang pun akan marahlah kan. Okey. Dan seterusnya yang kelima ialah ergonomik. Bermaksud produk yang kita buat tu mesti selesa. Okey. Selamat. Dan juga dia punya interaksi dengan pengguna tu mesti ada, sentiasa ada. Okey. Pengguna tu rasa seronoknya pegang. Tak ada pun sakit, tak ada pun bahaya. Tu maksudnya ergonomi. Okey cikgu. Itu Sean dia punya kriteria reka bentuk yang baik. Okey. Okey. Dan apa yang seterusnya? Sekarang saya dah tahu dah kriteria dari segi yang lima kriteria yang cikgu sebutkan tadi dari segi keaslian, kreativiti, inovasi, ergonomik dan lagi satu adalah yang boleh dipasarkan kan Cikgu? Betul. Yang berkualiti tinggi lah. Okey. Saya yang pertama Sean, kita kena tahu apakah elemen dan juga prinsip yang perlu ada pada sesuatu reka bentuk. Apa tu elemen? Apa tu prinsip tu? Kita tak boleh main buat-buat je satu reka bentuk. Kita kena tahu apa elemen yang perlu ada dekat suatu reka bentuk. Okey. Okey. Sekarang ni saya terangkan. Ya. Apa itu elemen? Apa itu prinsip? Okey Sean, elemen ni ialah unsur ataupun ciri-ciri yang perlu ada pada suatu rekaan tu. Okey. Kalau ada ciri tu, ada unsur tu, seorang pereka tu dia boleh tunjukkan apakah maklumat-maklumat yang perlu ada dekat produk tu. Okey, ciri-ciri dia lah. Itu ialah elemen lah, ciri-ciri dia. Ya. Okey, ini ialah contoh elemen. Ada 7 elemen. Contoh ingat ni. Ni PSA keluar ni. Hujan semua keluar. Baik. Okey. Ada rupa. Okey, ada bentuk. Ada tekstur, warna, ruang, garisan dan juga saiz. Macam mana? Ada 7 elemen. Okey. Okey.
Seterusnya, prinsip. Okey. Prinsip ni pula ialah satu peraturan. Okey. Panduan. Ha, atau falsafah. Apa dia punya, kita punya ikutan. Ha, nak memastikan kita punya produk tu sentiasa dapat memenuhi kehendak pelanggan. Kita ada prinsip. Dalam hidup kita pun ada prinsip. Ya, betul. Ha, jadi produk kita pun kena ada prinsip. Okay, ini senarai prinsip tu, John. Okey. Ada tujuh juga. Okey. Ha, keseimbangan, pengulangan, keringkasan, kepelbagaian, harmoni, kontras dan kesatuan. Sean, ini kita dah belajar minggu lepas dah, Sean. Oh, dah belajar lah. Tapi saya okey, saya rasa Igo daripada ini kan Igo, mungkin saya boleh bagi contoh untuk tengoklah saya faham ke tak Igo. Okay. Dari segi kontras tu saya rasa yang tu saya boleh faham sebab kalau contoh kita gunakan satu elemen lah iaitu warna kan. Ya, betul. Kalau warna kalau kita gunakan secara kontras tu dia makna warna tu perbezaan warna ada tu perbezaan yang nampak warna, macam saya, apa yang saya pakai sekarang Igo. Yeah, saya merah, punya jaket dengan apa ni macam kuning ke tak tahu warna apa ni tapi kontra. Dia kontras saya Igo. Oh, nampak cantik. Okey, lepas tu untuk okay, kita mulakan mungkin dengan keseimbangan. Yang tu maksudnya apa? Keseimbangan Igo? Maksudnya dari segi penglihatan kita, dia normal ataupun tidak normal. Okey. Keseimbangan ni ada dua. Satu yang simetri, bermaksud kedua-dua bahagian tu sama. Okey. Dan satu lagi ialah asimetri. Satu bahagian berbeza, satu bahagian dia berbeza. Tetapi dia masih lagi cantik untuk dipandang. Oh, okey. Okey, okey. Okey, Sean? Okey, boleh, boleh, boleh. Okey, sekarang ni Sean. Ya. Kalau saya cakap pun tak guna. Kan? Ya. Saya nak cuba uji minda Sean lah. Oi. Okey, boleh. Saya dah terangkan tadi. Tujuh elemen. Ya. Tujuh prinsip. Ya. Jadi kat papan ni, nampak Igo, nampak. Okey. Tujuh. Tujuh. Yang atas ni elemen ke prinsip ke? Saya tak tahu. Yang atas tu tekstur, rupa. Kalau bentuk. Salah dia kasih cubit ni kan? Eh, cikgu. Okey okey. Saya rasa saya tahu jawapan ni, Igo. Okey. Adalah elemen. Okey, kita buka. Alamak, alamak, alamak. Wah, betul Sean. Nasib baik. Baguslah. Okey, saya bagi satu bintang. Okey, terima kasih, Igo. Okay. Dapatlah satu bintang ah. Yang bawah ni okey, yang ni semestinya confirm lah. Prinsip. Prinsip. Okey, Sean. Tahniah, Sean. Terima kasih, Igo. So, kita ada tujuh elemen dan tujuh prinsip, Sean. Ya. Kalau saya terangkan macam ni, mungkin Sean tak berapa jelas, kan? Apa kata kalau sekarang ni kita nak kaitkan elemen dan prinsip ni pada produk? Pada produk? Nak kita buat aktiviti sikit, kita buat game. Boleh, Igo. Boleh. Okey. Sekejap, saya turunkan ni. Ya, Igo. Oh, cikgu nak yang ni, Igo? Ha. Okey, boleh. Okey. Okey, cikgu. Okey, dekat papan ni saya nampak. Okey, sekarang pula. Alamak, kosong lah, Igo. Kosong pula. Okey. Saya pilih satu produk yang ada di meja ni. Okey. Contohlah ini. Oh, wow. Ini ialah handbag. Okey. Buatan tangan pelajar, murid-murid. Oh, sangat kreatif. Daripada kain jeans. Buatan sendiri ni. So, apa benda tadi saya nak Sean beritahu apa elemen yang ada pada beg ni? Elemen lah, Igo? Dan juga apakah prinsip yang ada pada beg ni? Okey. Okey. Saya gantung sini. Okey. Okey, baik, Igo. Okay. Saya cuba ingatkan baliklah. Elemen kan? Okey, okey. Okay. Rasa kita nak buat apa? Elemen, eh? Elemen. Okey. Dari segi sebab dia elemen tu adalah ciri-ciri dia. So, saya nampak dia ada warna, Igo. Okey, betul. Jadi, antara elemen yang ada pada produk ni ialah warna. Okey. Okey, warna. Betul, okay. Sean. Selain daripada tu, apa yang saya perasan dengan beg tangan ni, dia tak besar sangat, Igo. Dan juga dia agak kecil. Saya rasa dari sana kita boleh nampak ada size. Size, betul. So kita ada elemen size pada produk ni. Okey. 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 Sama macam pula cikgu sebutkan tadi dia dibuat daripada bahan yang menggunakan bahan jeans ke, Igo? Jeans. So saya rasa jeans tu dia macam kasar kan? So, saya rasa dari segi ciri-ciri dia macam kasar. So tekstur, Igo. Tekstur, betul. So kalau kita pegang ni, kita boleh tahu kan licin ke, kasar ke, itu ialah tekstur. Okey. Okey, agak-agak apa lagi, Sean? Dah masukkan elemen ni. Selain daripada tu mungkin okey, saya rasa sebab dia punya sebab dia boleh nampak sekali nampak tu nampak dia punya dia adalah beg tangan. Maknanya dah nampak dah bentuk dia, Igo. Dia ada bentuk. Jadi produk ni bila pelanggan tengok dia tahu ini ialah bentuk beg tangan. Ini dah elemen yang ada pada dia.
Okey. Okay. Satu lagi, Sean. Satu lagi saya rasa rasanya adalah apa? Mungkin rupa ego. Okey, rupa. Bermaksud rupa yang ada pada beg ni. Bentuk dia mungkin separuh bulatan. Itu rupa dia. Okey. Okey, Sean dah berjaya dah melabel produk ni dengan elemen-elemen. Sekarang ni kita nak tengok prinsip pula. Okey, yang ni agak senang ego. Ini saya nampak dia punya ada kontras, ada kepelbagaian sebab saya nampak banyak bentuk yang digunakan. Ya, betul, okey. Kontras, kita boleh tengok warna-warna ni berbeza kan? So, ada merah, ada biru, ada hijau. Pasal ada juga pengulangan juga, ya, dari segi yang bentuk-bentuk dia nampak macam betul. Gula-gula tapi bukan. Batu-batu ada pengulangan batu-batu warna ni, dia guna objek yang sama, dia ulang balik. So, prinsip dia pengulangan. Okay, tadi ni, Sean, ialah kepelbagaian. Maksudnya ada corak-corak yang pelbagai. Bentuk-bentuk yang pelbagai. Jadi, ada prinsip kepelbagaian. Okey. Dan saya rasa dari segi... yang lagi dua tu saya tak pasti sangat. Okey, tak apa. Apa lagi prinsip yang kita boleh letak sini ialah... Contohnya ialah keseimbangan. Di mana beg ni, kalau kita tengok binaan dia, dia ada keseimbangan bentuk dia. Kiri dan kanan tu sama. Oh, ya, betul. Jadi kita boleh letak keseimbangan. Dan satu lagi. Yang paling mudah sekali ialah kesatuan. Kesatuan. Kenapa kesatuan? Kita tengok corak yang diguna ni. Batu-batu hiasan ni, saiz dia lebih kurang sama je. So dia ada kesatuan, sama je. Dan ribbon ni pun corak dia sama aje, bucu-bucu sama aje. So, betul. Kesatuan. Okey. Okey. Okay, so ada 5 dah elemen dan 5 prinsip dah Sean berjaya buat ni. Hebat. Okey, terima kasih ego. Okey, sekarang ni boleh tak saya nak uji Sean pula? Okey. Okey, saya bagi satu produk, Sean pula buat macam mana yang kita dah buat tadi. Okey, boleh ego? Okey, Sean boleh buat sekejap. Okey, boleh buat sama. Okey, jom. Okey, di sini ego saya nampak objek dia adalah bendera Malaysia juga? Ya, saya bagi satu bendera Malaysia. Okey. Okey, kita nak buat elemen dulu kan? Okey, elemen memang dah nampak dah ego. Elemen. Warna. Okay. Dia ada warna. Okey, saya ambil elemen dia, warna dia. Okey, ada di sini saya gantungkan tu ego. Betul. Nak 5 juga kan ego? Tengok warna dia tu. Saya nampak itu ada garisan ego. Betul. Ya, ada garisan. Jalur yang melintang. Okey. Dan saya rasa sebab ini biasanya bendera Malaysia tu kadang-kadang besar, kadang-kadang kecil. Betul. Jadi ini adalah saiz dia pun ada. Saiz betul. Okay, saya gantungkan terbesar saiz macam tadi. Baguslah Sean ni. Sebab ada cikgu hebat. Macam tu. Cepat tangkap ni. Dan saya nampak ego ada bentuk ego. Bentuk bulan sabit. Betul, ada bentuk. Ada bentuk bulan sabit, ada bentuk bintang. Okey, dan saya rasa lagi satu dekat sini yang saya nak guna tu adalah dari segi tekstil je, Ego. Sebab rasa dia macam licin. Lepas tu, kita boleh tahu lebih kurang bahan yang digunakan untuk menghasilkan bendera ni. Okey. Dah berjaya dah, Sean. 5 elemen. Betul ke, Ego? Betul. Betul? Betul. Saya bagi bintang lagi. Okey. Terima kasih, Ego. Prinsip pula. Okey, prinsip. Untuk prinsip. Okey, saya nampak macam tadi cikgu sebutkan keseimbangan. Nampak dari segi dia punya bintang yang ada kat sini. Bucu-bucu bintang tu sama je kan? Okey, so saya betul ke ego keseimbangan? Boleh. Okey. Ya, betul. Keseimbangan. Okey, saya letakkan di sini. Lepas tu saya rasa pun sebab ada jalur yang lebih kurang diulanglah. Hanya ada balik. Pengulangan. Ya, tepat sekali, Sean. Okey, saya letakkan di sini. Pengulangan. Dan betul. Saya patah balik kepada bulan sabit dan bintang ego. Okey. Dan latar belakang dia berwarna biru. Biru. So, nampak ada perbezaan warna ataupun kontras. Ya, perbezaan itu ialah kontras. Okey, kontras kat mana? Kontras yang ini. Warna. Okey. Apa lagi ada? Okey, saya rasa boleh sebut juga kepelbagaian. Ya, betul. Sebab bulan sabit ada, ada bulan bintang. Ada bulan sabit, ada garisan, ada kotak. Betul. Okey. Ada kepelbagaian. Dan satu lagi, Sean. Satu lagi ego. Mungkin kesatuan ego. Boleh ke? Ya, kesatuan. Boleh ah. Kenapa kita kata ada kesatuan? Kalau kita tengok bucu pada bintang tu, saiz bucu sama aje. Maknanya dia macam seragam ego. Ada kesatuan. Ah. Bucu dia sama saiz. Cantik aje kan. Okay.
Okey, cikgu. Saya rasa saya dah lengkap dah. Betul ke cikgu jawapan saya? Betul. Betul? Betul. Yeah! Ha. Berjaya. Dah banyak dah ni. Bintang dan bulan saya bagi boleh bagi ni. Okey, cikgu. Okey, baik. Lepas ni kita akan buat apa, cikgu? Okey. Nak tak kita label satu lagi? Boleh, cikgu. Boleh, boleh. Boleh. Okey. Ya. Yeah. Saya turunkan ni. Okey. Saya bagi ini pula. Baju. Oh. Ha. Dia bagi susah sikit. Okey. Macam mana ni? Okey, baju dia. Kau cakap aja. Okey, saya rasa okey dari sini, dari segi elemen dia kita dah tahu dah ada warna. Okey, warna betul. Saya rasa cikgu pegang tu pun boleh rasakan dia buat daripada bahan apa, so texture. Texture betul, kita boleh rasa pegang dia macam mana. Rupa pun dah tahu sebab dia memang nampak macam baju. Betul. Bukan macam seluar. Macam tu. Lepas tu saya rasa bentuk pun ada, cikgu. Bentuk baju betul. Dan saiz dia bukan saiz saya tetapi saiz kecil tapi ada elemen saiz. Saiz, betul. Ya. Yeah. Dan dari segi prinsip dia pula. Tadi betul, cikgu? Betul. Betul lah. Okey, sekarang kita bergerak ke prinsip. Saya nampak pengulangan bentuk, cikgu. Betul. Ada bunga-bunga yang sama, dia ulang-ulang. Untuk corak sama, dia ulang. Betul? Okey. Pengulangan. Yang ni kontras ada ke, cikgu? Kontras ada. Merah, hijau, oranye, putih. Warna je kontras. Dan bentuk yang digunakan ada yang lebih kurang sama. So, ada kesatuan ini. Ya, betul. Kesatuan maksudnya, kalau corak bunga ni sama, semua ni kesatuan. Dia taklah bercampur-campur aduk kan? Ya. Yeah. Okey. Jadi apa lagi? Macam cikgu lipat kan? Itu keseimbangan, cikgu. Keseimbangan. Tengok bentuk dia sama. Ni maksudnya simetri. Simetri. So ada prinsip keseimbangan. Okey. Okey, cikgu. Okey. Jom kita teruskan dengan slide, cikgu. Saya rasa cikgu ada lagi yang cikgu nak tunjukkan kat saya, cikgu. Saya ni kalau tak uji pelajar memang tak pastilah. Saya ingatkan cikgu nak terangkan lagi, tiba-tiba kena ujian pula, cikgu. Okey, boleh je. Okey, saya nak bagi Sean soalan. Okey, boleh. Okey, Sean jawab betul-betul eh? Ya, cikgu. Satu soalan salah, saya denda Sean nanti. Alamak, okey, okey. Okey, soalan pertama. Ya, cikgu. Apakah yang dimaksudkan dengan ergonomik? Alamak, ergonomik. Okey. A. Keselesaan dan keselamatan produk. B. Kelemahan dan kegagalan suatu produk, ataupun si idea dan bentuk yang meniru produk orang lain. Okey, cikgu, saya rasa saya dah tahu dah jawapan saya, cikgu. Apa jawapan? Saya nak jawapan A. Okey, jawapan mutamat saya jawapan A, cikgu. Betul, Sean. Betul. Okey, ergonomik tu ialah faktor keselesaan dan juga keselamatan suatu produk. Yes. Satu bintang lagi, Sean. Okey, bye bye bye. Seterusnya, Sean. Ya, cikgu. Okey, soalan kedua. Okey. Okay, sekarang ni awak nak menghasilkan satu reka bentuk lampu tidur. Okey, ya, betul. Apakah kriteria reka bentuk yang perlu ada pada rekaan tersebut? Okey. A. Selamat. Selesa tapi mahal. Oi. Yang B. Mudah rebah. Besar. Menarik. Dan C pula, kreatif. Tahan lasak dan juga dia ada keaslian dalam dia punya reka bentuk. Okey, mana Sean? Okey. Saya rasa jawapan saya di antara B dengan C. Mungkin kawan-kawan saya yang tengah menonton sekarang pun boleh fikirkan apakah jawapan anda. Ya, mana boleh di rumah pun boleh cuba. Kita boleh bandingkan jawapan kita. Tapi saya rasa, cikgu, jawapan mutamat saya adalah C. C. Betul, Sean. Betul, cikgu? Kriteria yang baik antaranya ialah kreatif, tahan lasak dan juga ada keaslian reka bentuk. Betul, Sean. Okey, baiklah, cikgu. Saya rasa saya dah bersedia untuk membuat pembinaan saya, cikgu. Tapi mungkin ada juga apa nama ni, teknik-teknik, cikgu, untuk kita buat pembinaan, kan, cikgu? Ya, ada. Okey, tapi kalau anda nak tahu ya, kepada mereka yang menonton sekarang, jangan ke mana-mana, kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Mendengar Randa di Dedek TV KPM.
Didik TV KPM. Kembali semula menonton slot mendengar rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Nok Salehan. Untuk mata pelajaran kita pada hari ini iaitu reka bentuk dan teknologi, dan topik kita pada hari ini adalah bina objek asas. Okey, baiklah cikgu. Saya rasa saya dah bersedia untuk membina lampu tidur saya. Okey cikgu, jom kita bina. Okey. Buat Sean. Macam mana? Boleh kan cikgu? Boleh buat. Macam ni je kan. Macam ni. Lepas tu kita letak. Saya rasa dia punya ni kita buat macam ni lah. Tu bentuk apa tu Sean? Ni. Tak tahu. Dia punya pemegang kan, pemegang untuk lampu saya macam ni. Sebelum awak teruskan objek ni, saya tunjukkan awak dulu. Apakah objek-objek asas? Awak kena tahu bentuk objek asas. Oh, ya ke? Awak cantum aja nanti tak tahu bentuk apa ni. Oh, okey. Okey, Sean. Tengok sini, Sean. Okey. Kita ada banyak bentuk objek asas. Ataupun boleh dikenali sebagai objek bentuk geometri. Okey. Ini antara contoh dia lah. Ada piramid, segitiga, silinder, segi empat, diamond. Itu antara contoh-contohlah. Jadi, dalam kita nak membina objek ataupun produk yang kita nak buat nanti, kita kena tahu apakah teknik pembinaan objek. Oh, so macam tadi main bina je tak boleh. Tak boleh, Sean. Okey, boleh. Okey, saya terangkan dulu. Apakah teknik pembinaan objek? Okey, pertama, kita boleh gunakan teknik pembenaman. Okey. Pembenaman ni maksud kita masukkan satu objek asas ke dalam objek yang lain. Oh. Macam saya buat tadi ya, Igo? Betul tu. Maknanya betul lah, Igo, saya betul buat. Betul teknik tu. Tapi bentuk tak tahu. Yalah, betul. Okey, kita pergi kepada teknik kedua ialah pembuangan. Okey. Pembuangan ni maksud dia kita nak jadikan satu objek yang baru. Kita potong dia. Congkel dia. Oi. Kita buang tu, tak nak pakai. Okey. Bahagian yang kita tak pakai tu kita buang. Okey. Tak perlu pakai. Jadi kita ambil bentuk yang baru yang kita dah buang. Pembuangan. Okey. Yang seterusnya penyatuan. Penyatuan ni yang paling mudah di mana kita cantumkan saja bentuk-bentuk asas yang kita tahu. Kita boleh gam, kita boleh paku, kita boleh skru. Cantum-cantum itu maksudnya penyatuan. Okey. Okey. Dan seterusnya ialah peleraian. Peleraian ni maksudnya kita boleh potong, kita boleh pisahkan objek tu menjadi objek baru. Tapi cikgu, yang ni sama macam, macam apa tu pembuangan kan cikgu? Bukan. Okey, beza dia ialah kalau kita buat pembuangan, kita potong, kita buang. Bahagian yang tak nak pakai tu kita buang terus, tak pakai. Buang terus lah. Okey. Tapi kalau peleraian ni kita potong, kita cabut dan kita boleh pasang semula. Contoh. Sean ada botol air. Penutup dan botol air itu kita boleh leraikan. Okey. Jadi satu objek. Kemudian kita boleh cantumkan balik jadi satu objek. Itu maksud ada kegunaan dia semasa dia dileraikan lah. Betul. Okey, bukan semasa macam kita dileraikan ada kegunaan. Ya. Yeah. Semasa dipasang pun ada kegunaan dia. Okey, baik ibu. Okey. Okey. Ya. Okey, Sean. Sekarang ni saya rasa awak dah boleh mula kot. Boleh cikgu? Dah cuba-cubalah macam mana nak buat. Okey cikgu, saya nak bebaskan awak buat dulu. Okey, boleh je cikgu. Maknanya sekarang saya dah tahu bentuk ni cikgu. Ni bentuk segitiga. Okey. Lepas tu kita buat dia sebagai pemegang ataupun dia punya kaki je lah cikgu. Saya boleh. Letak kaki dia macam ni. Ni semua ada ni. Boleh cuba. Okey. Mana-mana awak nak. Oh, yang ni pun cantik ya. Okey, saya buat macam ni lah. Saya buat macam ni. Lepas tu ni dalam dia. Boleh tak awak cakap je? Awak nak buat bentuk apa? Cikgu, boleh. Okey, saya ni saya gunakan bongkah ya. Dia pakai macam bongkah ni. Lepas tu saya letak yang bentuk dia macam ni. Saya tak nak tengoklah. Awak cakap je. Mana saya nak tengok. Saya letak macam ni, cikgu. Okey. Saya letak je bongkah yang besar dekat bawah, bongkah yang kecil kat atas. Okey, Sean. Macam ni. Ataupun mungkin dalam proses penjanaan idea. Ya, cikgu. Kita tak boleh cakap je. Tak boleh. Kita tak ada gambaran nanti macam mana dia punya rekaan. Yalah, betul lah, cikgu. Sebab saya pun tak tahu letak mana kat sini. Mungkin kat dalam macam ni kot. Kalau kita cakap je kan, bawah 4 segi, atas 3 segi. Jadi orang akan bayangkan macam mana 3 segi tu besar ke kecil. 4 segi tu besar kecil. Jadi antara proses penjanaan idea dalam reka bentuk ialah kita membuat satu lakaran. Betul lakaran itu. Tu akan menggambarkan apakah idea kita. Tapi dia macam betul jugalah sebab kalau kita buat kalau kita nak sebut dia mungkin susah juga orang takkan faham. Lepas tu saya pun tak dapat nak fikirkan sebenarnya saya main buat je susah ego. Itulah awak. Tak apa. Okey, sekarang ni saya bagi awak satu kertas tu. Oh, ya ni ego. Ada pensel?
Okey. Apa yang awak cakap tadi, yeah, yang awak gambarkan tu, okey, cuba awak lakarkan. Okey, saya cuba ya. Jangan takut buat lakaran tu. Lakaran tu bebas. Okey. Sebab dalam tajuk yang pertama ni, awak tak belajar lagi teknik-teknik melakar. Okey. Saya buat macam ni tu. Awak tadi cakap ada segi empat. Ya, yeah, betul. Ada segi tiga. Okey, saya buat macam ni lah. Okey, lepas tu saya buat macam ni. Dia lebih kurang. Baguslah Syah ni. Ni, ya, ni yang ni yang saya fikirkanlah ego. Okay. Tapi lakaran tu dia hanya lakaran, belum lagi macam. Ya, betul. Ini gambaran awal. Dalam lakaran ni kita ada banyak proses. Kita bukan hanya buat satu lakaran. Lakaran idea ni berjalan dalam proses yang banyak. Dalam penghasilan satu produk tu mungkin ada dua lakaran, tiga lakaran, empat lakaran, mungkin beratus lakaran. Okey. Yang ini lakaran pertama saya, Ego. Betul. Sebab saya main lukis ya. Sebab okay, lakaran kan, Ego. Okey. Inilah lakaran saya yang pertama. Okey. Jangan ketawa ya, yang menonton kat rumah tu. Sebab ini singit sikit. Ini macam rambut lah, Ego. Sebab saya tak biasa dengan rambut, so tersingit sikit. Okey. So inilah gambaran penjanaan idea yang betul. Barulah kita boleh cakap terangkan. Okey, kita ada segi tiga di bahagian atas. Segi empat di bahagian bawah. Barulah kita punya pelanggan nampak apakah ciri-ciri elemen-elemen yang ada pada rekaan yang kita hendak buat. Inilah idea dia, Chon. Okey, cikgu. Dan saya rasa dekat sini pun sebenarnya saya dah sediakanlah lagi satu lakaran yang mungkin nampak cantik sikit, cikgu. Okey. Sebab tadi mungkin tak cantik sangat, sebab tu saya tahulah yang ini je, cikgu. Okey. Yang ini saya dah lebih kurang tahulah dia punya ni, macam cikgu sebutkan tadi, yang atas ni ada segi tiga, lepas tu kat bawah ni dia punya kaki lah, Ego. Okey, inilah yang dinamakan sebagai proses penambahbaikan. Okey, kita melakukan penambahbaikan pada rekaan. Macam tadi sekali idea kita ni lah. Macam tadi saya punya dia punya atas tu sengit sikit. Betul. Jadi saya nak luruskan balik, saya buat macam ni lah, Ego. Dan proses penjanaan idea ni, dia akan berterusan. Sampailah produk tu dah siap pun, kita masih boleh buat penambahbaikan. Jadi tak ada kesalahan pun sebenarnya. Tak bila adalah kita melukis macam ni. Kerana idea kita sentiasa bercambah, bertukar, bertukar, bertukar. Ya. Saya rasa agak betul juga ataupun agak baik juga apabila saya melukis, cikgu. Lepas tu saya tunjukkan kepada cikgu. Sebab kadang-kadang pemikiran kita pun mungkin berlainan daripada pemikiran orang lain. Kalau tidak, kita ingat kita selalu betul. Tapi mungkin ada satu pandangan lain yang boleh membantu untuk reka bentuk kita, kan? Ya, Syah, betul. Okey. Okey. Sekarang ni, Syah dah ada lakaran. Cuba Syah bentuk-bentuk sikit. Sambung-sambung sikit bongkah ni. Supaya jadi macam bentuk yang Syon dah lakar tu. Okey. Cuba gerak-gerakkan sikit objek-objek ni. Cuba susun. Okey. Kalau nak gam pun boleh gam. Saya dah ada lakaran saya, Ego. Okey. Yang ini macam ni ke? Pasu. Okey. Okey, mungkin saya nak tambahkan lagi, Ego, sebab yang ni sebenarnya adalah pandangan yang saya tunjukkan tadi adalah pandangan hadapan. Ya. Tapi nanti saya nak gamkan ni, Ego. Saya tunjukkan boleh, Ego? Saya buat yang atas boleh, dulu. Boleh. Okey, yang ni, Ego. Kita ada gam dekat sini. Mungkin saya dekatkan ke hadapan sikit. Saya gamkan menggunakan apa ni? Gam kuatlah. Ya. Okey. Okey, ini pun kena jaga-jaga. Kepada mereka yang buat kat rumah pun, pastikan anda ada mak ayah, ibu bapa ataupun penjaga untuk membantu anda ya apabila anda menggunakan objek-objek ataupun alatan yang saya tunjukkan ni. Terutamanya apabila anda nak potong barangan ya. So kena jaga-jagalah dengan benda yang tajam. Okey, macam ni. Okey, mungkin yang ni saya kena pegang lama sikit, Ego. Tak apa, kita boleh letak dulu. Okey. Okey. Mungkin sementara saya buat ni, Ego, mungkin sebab dia mengambil masa, Ego. Mungkin cikgu pun boleh teruskan dengan pembelajaran cikgu ya. Okey. Kita bagi dia kering dulu. Okey. Bagi dia siap, keras. Sebelum tu saya nak bagi awak soalan. Okey, boleh je, Ego. Soal lagi. Okey, Ego, saya bagi dia kering. Saya tak nak awak lalai dalam kelas. Okey. Kita soal lagi. Boleh je, Ego. Okey. Okey, Son. Ya. Soalan pertama. Saya nak awak nyatakan ataupun namakan apakah jenis objek asas ni. Saya dah tunjuk contoh ni dah. Nasib baik cikgu dah ajar saya tadi, Ego. Okey. Saya tak tahu. Apakah bentuk objek ni? Objek ni dekat padang pasir ada. Saya tahu, Ego. Ya.
Pyramid. Okey, betul Sean. Betul ego. Pyramid. Ah. Okey. Okay. B. Apakah bentuk ni? Ada bulatan. Ha. Bulatan lurus. Bulatan-bulatan lurus. Ha. Dia macam botol air saya. Dia macam adalah silinder ego. Silinder. Betul Sean. Okay. Dua soalan dah betul. Ha. Okey, yang ketiga. Apakah bentuk ni? Ujung dia tirus, bawah dia bulat. Kalau saya makan ais krim, kadang saya jumpa. Ah, cikgu. Ha. Kon, cikgu. Betul, Sean. Kon. Okey, jadi A ialah piramid. Ya. Yeah. B ialah silinder. Ya. Yeah. Dan C ialah kon. Ah, okey. Cikgu, yang ni betul ke, cikgu? Betul. Saya dapat bintang, cikgu? Dapat lagi. Ya, yeah, dapat? Saya bagi lagi 3 bintang terus. Sebab 3-3 betul. Okey, terima kasih, cikgu. Okey, soalan seterusnya. Okey. Sean, kena tengok bentuk ni, Sean. Yeah. Ingat balik. Okey. Okay. Ini ialah teknik pembinaan objek. Okey. Okay. Dari gambar ni, ada objek warna biru. Ya. Yeah. Dia potong ni warna oren. Ya. Yeah. Dia boleh keluarkan. Okey. Ini ialah teknik pembinaan apa? Okey, saya nampak dia keluarkan tapi dia tak buang, Go. Yang ni kalau A ialah peleraian. Okey. B perparitan. C persengketaan. Saya rasa jawapan C tu salah, Ego. Takkan dia bergaduh kan? Dia berpisah tu. Okey, maknanya C tu salah. Okay. Di antara A dengan B, perparitan tu benda lain, Ego. Ada ke? Mungkin juga berparit. Tapi yang ini saya rasa peleraian, Ego, sebab saya nampak bentuk dia pun masih boleh digunakan. Betul. Bermaksud objek yang oren dan biru ni masih boleh digunakan. Yeah. Itulah teknik pembinaan peleraian. Okey, betul Sean. Satu lagi bintang. Dan seterusnya, soalan ketiga. Alamak, okey. Saya nak Sean tulis boleh tak? Saya dah lama tak tengok tulisan Sean lah. Ya. Saya tulis Okey. Okey. Cikgu ada kat sini. Okay. Ambil tu boleh ya? Okey. Boleh gunakan marker pen. Okey. Okey, saya nak Sean nyatakan dua elemen dan dua prinsip pada lampu tidur yang bakal Sean buat. Saya ada bagi 5 pilihan. Okey. 5 pilihan prinsip, 5 pilihan elemen. Okey. Saya nak dua saja. Apakah elemen yang akan Sean masukkan dalam lampu tidur Sean? Okey, boleh. Ego, saya tulis cepat-cepat dekat sini. Saya rasa untuk elemen. Untuk elemen. Cantik-cantik tulis Sean. Yang ni mesti ada. Okey. Dan untuk ni kita buat satu lagi elemen. Mana dekat? Okey, kita buat ni lah. Okey, boleh. Okey, saya tak nak tunjuk jawapan saya lagi, Ego. Okey. Okey, untuk prinsip. Prinsip apa? Okey. Okey. Okey, kepada mereka yang ada kat rumah pun boleh jawab sekali. Mungkin anda boleh gunakan kertas untuk tuliskan jawapan anda. Dan untuk yang ni saya nak gunakan apa lagi basic dia ada? Okey. Okey, cikgu, saya dah siap. Dan inilah jawapan saya. Okey. Elemen yang Sean pilih ialah warna. Jadi dekaan Sean nanti mesti ada elemen warna. Okey. Dan kedua ialah bentuk. Ya. Yeah. Bila kita tengok bentuk tu, bentuk tu ialah bentuk lampu tidur ke, bentuk segi empat ke, bentuk segi tiga ke, orang kenal. Ya. Okay, dan prinsip dia, so memilih keseimbangan. Bermaksud rekaan tu ada keseimbangan dia. Ya, betul. Dan juga yang kedua ialah pengulangan. Maksudnya adalah rupa atau bentuk yang diulang-ulang supaya mungkin menjadi lebih cantik dan juga menarik. Okey. Cikgu, saya rasa saya akan ambil masa saya, cikgu, untuk habiskan reka bentuk lampu lampu tidur saya. Okay. Saya akan bagi masa kepada mereka yang ada kat rumah juga untuk mereka siapkan kerja mereka. Kita akan berehat seketika sambil saya buat ini dan kita akan kembali semula ke slot mendengar anda di DTV KPM.
Didik TV KPM. Okey, saya rasa dah siap dah. Oh, hai, anda sedang menonton slot menengah rendah di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Nur Salehan, ya. Mari cikgu, saya rasa saya dah siap dah untuk reka bentuk lampu tidur saya. Betul tak proses untuk saya buat reka bentuk ni tu? Okey, Sean. Pertama sekali saya ucapkan tahniah. Sean berjaya buat satu rekaan yang sangat menarik, Sean. Wah, terima kasih, cikgu. Sangat cantik. Ya. Okey, Sean. Ya. Proses yang awak buat tu boleh dikatakan hampir lengkap. Hampir lengkap? Kerana okay. Sean telah membuat satu penjanaan idea yang betul. Daripada permasalahan, ya. Sean dah buat lakaran. Lakaran ni, ya. Okey. Dan lakaran tu Sean dah buat penambahbaikan. Ya, betul. Itu yang bagusnya. Dan Sean dah bina sehingga objek-objek asas yang Sean gabungkan ni, ya. Segi tiga, segi empat, dicantumkan mengikut teknik pembinaan yang betul dan menjadi satu objek yang Sean dah target nak buat apa. Itu yang bagusnya. Jadi idea ataupun proses pembinaan ni boleh dikatakan proses yang lengkap. Saya bagi Sean bintang lagi, Sean. Berapa bintang cikgu saya dapat? Saya bagi 5 bintang, Sean. Wah, 5 bintang. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Wow, okey. Tapi cikgu, saya nak tanya cikgu. Sebab saya dah habiskan barangan saya cikgu ataupun lampu tidur saya. Bagaimana saya nak tahu sama ada ataupun bagaimana saya nak uji kualiti bagi barangan saya? Okey. Dalam kita nak menentukan kualiti sesuatu objek tu, supaya pelanggan ataupun pengguna ni boleh terima, kita boleh buat ujian. Oh, okey. Okey. Ujian penilaian objek ini dilakukan untuk mengenal pasti sama ada objek tu yang dihasilkan tu menepati kehendak pengguna ataupun tidak. Okey. Dan antara ujian yang kita nak buat ialah kita boleh buat ujian kekuatan bahan, kekuatan cantuman, daya penyerapan, kekenyalan dan keteguhan ataupun kekonduksian. Okey. Itu antara ujian kita boleh buat. Okey. Ini contoh ujian dia. Okey. Okey, kita ada ujian beban, graviti, kestabilan, cantuman. Okey. Okey, agak-agaknya, Sean, dekat lampu yang Sean dah buat ni, apakah ujian yang kita boleh buat? Saya nak satu je cukuplah. Mungkin dari segi kestabilanlah, Igo. Saya rasa sebab yang ni boleh? Sebab letak kat bilik tidur kan, Igo. Dia kena stabillah kalau tidak jatuh kat muka kita, Igo. Nampak pun tinggi, kita takut jatuh kan? Jadi antara ujian yang kita boleh buat ialah ujian kestabilan. Ya. Yeah. Okey. Dalam kita nak menentukan ujian ni, kita kena analisis. Okey. Kita dapatkan maklumat, kita masuk ke dalam jadual. Okey. Dan ada parameter tertentulah. Ya. Yeah. Okey. Okey. So pegang ni jadual ni. Okey, yang ni cikgu. Okey, kita akan buat satu ujian. Okey. Kestabilan. Okey, baik cikgu. So akan tanda. Okey, parameter yang kita guna ialah sudut kecondongan. Okey cikgu. Okey. Kita uji kestabilan produk ni. Okey. Katakan ujian pertama ialah sudut kecondongan permukaan 15 darjah. Ya, cikgu. So, condongan dia 15 darjah. Dia rebah ke tak rebah, Jon? Tak rebah, cikgu. Tak rebah. Jadi, Jon, okey. Tak rebah. Ya. Okey. Kedua, sudut kecondongan permukaan 30 darjah. Saya naik sikit. Okey. Rebah tak? Tak adalah, cikgu. Tak rebah. Baguslah, Sean. Dan terakhir, Sean. 45 darjah. Jatuh tak? Tak ada, cikgu. Baguslah, Sean. Bolehlah. Inilah kaedah untuk kita menentukan kualiti sesuatu produk. Antara ujian yang kita boleh buat, Sean. Maknanya produk saya berkualiti lah, cikgu. Berkualiti, Sean. Okey. Terima kasih, cikgu. Selamat orang nak beli pun. Confident. Tak jatuh. Alright, cikgu. Saya rasa sangat-sangat berterima kasih kepada cikgulah atas perkongsian ilmu cikgu dan membantu saya untuk reka bentuk lampu tidur saya. Tapi sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita, mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan kepada apa yang kita dapat daripada kelas kita hari ini. Okey, Sean. Tahniah kerana hari ini kita telah berjaya membuat perbandingan dan membanding bezakan antara prinsip dan elemen. Ya. Dan kita berjaya meneroka apakah kriteria reka bentuk yang baik. Ya. Dan seterusnya, Sean, kita berjaya mereka bentuk satu objek melalui bentuk-bentuk asas ni, Sean. Itu yang penting, Sean. Wow, terima kasih cikgu. Dan kepada mereka, kawan-kawan saya menonton kat rumah kan, mungkin mereka pun nak dapatkan latihan pengukuhan. Nak dapatkan daripada mana, cikgu? Okey, murid-murid boleh dapatkan latihan pengukuhan
dengan hadiah membuka portal Delima KPM dan klik pada sumberku. Okey, terima kasih cikgu, dan saya rasa saya pun memang rasa hari ini memang sangat menarik sebab saya dapat tahulah perbezaan di antara prinsip dan juga elemen. Elemen tu saya boleh berikan beberapa contoh lagi. Ada size, warna, rupa, bentuk dan juga tekstur pun ada. Betul. Dan dari segi prinsip dia pun ada pengulangan, kontras, harmoni, pengulangan, keseimbangan. Lepas tu, betul, keseimbangan, pengulangan. Betul. Dan saya rasa memang secara keseluruhan ada 7 lah, Ego. Betul. Dan saya tahulah apa perbezaan di antara dua prinsip dan juga elemen. Dan kriteria pun cikgu pun dah ulang pada permulaan tadi. Yeah. Dari segi kualiti, inovasi, kreativiti, ergonomi. Ya, yeah, betul. Dan itu memang saya rasa memang benda yang saya tahu, dan proses untuk membuat reka bentuk tersebut daripada idea buat dalam lakaran dan juga pembinaan dia. Betul, sure. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini kepada mereka yang menonton. Harap ia memberi manfaat kepada anda semua, dan kita akan berjumpa lagi di slot menengah rendah yang seterusnya. Jumpa di sana. Bye.